Baik, selain perbahasan rang undang-undang perbekalan peringkat jawatankuasa, beberapa isu nasional menjadi tumpuan pada persidangan Dewan Rakyat hari ini. Ia termasuk isu sektor pelancongan domestik dan global yang terkesan sejak pandemik COVID-19. Untuk perincian lanjut, kita teruskan bersama wartawan Esrawani, Umawati Ramayah di Parlimen. Silakan, Uma. Terima kasih rakan setugas di Bukit Kewangan dan kini saya berada di bangunan Parlimen. Selain fokus kepada tiga kementerian iaitu Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan juga Kementerian Tenaga dan Sumber Asli, berhubung dengan perbahasan rang undang-undang perbekalan peringkat jawatankuasa hari ini, antara tumpuan-tumpuan lain adalah mengenai sektor pelancongan domestik dan global. Yang dijangka pulih selepas kebanyakan negara menerima akses kepada bekalan vaksin COVID-19. Dan menjawab soalan itu, Timbalan Menteri di Jawatan Perdana Menteri Arthur Joseph Kurok berkata kadar pemulihan sektor itu juga bergantung kepada langkah yang diambil negara-negara luar untuk membuka sempadan mereka termasuk di Malaysia. Kita dengarkan dulu petikan beliau sebentar tadi. Oleh itu, kita telah memperkenalkan gelembung perjalanan domestik ataupun travel bubble bagi menggalakkan aktiviti pelancongan domestik yang dijangka dapat menyokong industri penerbangan Malaysia dan mengurangkan kesan kepada industri pelancongan dan penerbangan. Itu tadi apa yang dikatakan oleh Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri bahagian ekonomi. Dan selain itu, kerajaan juga akan mengkaji dan meneliti sekatan menyeluruh dari semasa ke semasa bagi membenarkan kemasukan dari luar negara secara bersasar dengan menggunakan konsep gelombang perjalanan. Dan menjawab soalan yang dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Bangi Dr. Ong Kiang Ming, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Mohamad Rizwan Mohamad Yusof berkata, sekatan kemasukan terhadap warga asing itu dibuat berdasarkan jadual pemakaan metrik risiko yang mampu memberikan gambaran jelas mengenai risiko mengimport kes COVID di Malaysia. Dan kita dengarkan dulu petikan beliau sebentar tadi. Kerajaan akan terus mengkaji dan meneliti perkara ini dari masa ke semasa untuk membenarkan kemasukan dari luar negara secara bersasar dengan menggunakan kaedah ataupun konsep gelembung perjalanan. Untuk makluman ahli yang berhormat, sekatan kemasukan warga negara asing ke Malaysia ini dibuat berdasarkan jadual pemakaian ataupun scoring boards yang mampu memberi gambaran jelas mengenai risiko mengimport kes COVID-19 ke Malaysia. Kriteria yang diambil di dalam pengiraan scoring board metric risiko ini adalah seperti berikut: bilangan kes COVID-19 dalam tempoh 14 hari kebelakangannya, kadar insiden per 1 juta penduduk dalam tempoh 14 hari kebelakangannya, kadar kematian 14 hari kebelakang per 1 juta penduduk, kadar kematian kes dan indeks pemulihan ataupun recovery index. Antara isu-isu lain yang turut mendominasikan sidang parlimen hari ini adalah mengenai sektor pembuatan dan pertanian yang dikatakan menyumbangkan penyumbang utama dalam membantu pertumbuhan ekonomi negara ketika pandemik COVID-19. Dan menjawab soalan itu, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Arthur Joseph Kurok berkata sektor pembuatan dan pertanian masing-masing menyumbangkan sebanyak 22.3% dan juga 7.1% kepada KDNK negara. Dan pada sesi yang sama, Ahli Parlimen Sungai Buloh R. Sivarasa turut meminta Perdana Menteri untuk menyatakan sama ada kerajaan akan melaksanakan satu dasar rasmi untuk menubuhkan sistem dan prosedur dalam kerajaan bagi memberi perlindungan kepada pemberi maklumat yang bertindak dengan niat baik dalam perkhidmatan awam semua agensi dan juga GLC. Dan saya kira itu sahaja laporan saya dari Bangunan Parlimen. Teruskan bersama Astro Awani dan astroawani.com. Baik, terima kasih Mawati atas perkembangan itu.